Kickflip crooked nollie hill up. Boleh. Jatuh. Front crook. Buat line je lah. Okay. Front crook. Lagi trick lane. Three flip no slide. Three flip no slide. Dah tolak masuk dah. Ha, boleh pun kau. You flip back tail. Nose grind, no need flip up. Nose grind, no flip up. Hard flip 50-50. Pakai. Tak pernah aku top up kan? Manual kat list tu, payah mah. Manual tak ada hal. Three flip, crooked. Oh, flip in, flip out, down rail. Sebab aku tak pro. Okay. Okay, back nose. Out heel flip. Struggle. Yeah. Okay. Back side nose grind. 180 out heel flip. Grind. Back side nose grind. Last ya. Faki blunt out flip. Okay, okay. Settle. Handstand lah. Baru Tony Hawk. Astor bro. Kenapa kakak kelakau lah. Ke request. Half cap flip. 5-0 to Faki. Alamak. Strawberry milkshake. Astagfirullahaladzim. Strawberry milkshake. Kenapa dia minta? Dia minta yang benda-benda real life siap. Manual sampai hujung map. Mantap. Kelakar lah. Dia orang menghiburkan aku lah malam. Front side blind 3 out. Jangan lupa tak tekan. Terima kasih boy. Aduh. Boy menghiburkan hari saya. Yeah, mantap. Very hill nose grind. Back set 180 out. Okay. 3 flip 50-50. Online. Dah siap. Key flip front blunt bang. Out flip. Dah Amy request kau. Apa? Big flip nose blunt. Big flip lah. Ni lah. Aku lagi sekali lah. Key flip out lagi lah. Grand atas bangunan.